يوم meditation pool. Sherry, take the towel first. Abang. Eh bang, terima kasih bang. Baik. Nak tahu berapa? Ah, tahu lagi 4 boleh bang? 4 boleh. Bilik berapa bang? Bilik 1039 bang. 1039 lah. Ah, nanti. Dah sarapan lah. Ah, saya okay, okay. Ringan-ringan je bang. Okay. Sih bang eh. Baik, sama. Okay. Nanti habis tu abang bola kita tu. Ah, baik. Okay, baik. Sama. Terima kasih bang. Baik. Okay, jom. Yang tadi? No run here. Be careful. Come, hey. Siapa nanti Amy bawa? Amy! Hey. Eh! Nanti kau ambil Google! Apa tengok ambil tu? Tu ambil sini, ambil sini. Kam. Ah. Pecah lah. Licin. Okay, bapak adik. Adik tengah mandi. Sini. Licin sini. Jangan licin lari. Pek dia tak mandi lagi. Hmm? Pek. Dia pek dia tak mandi lagi. Nanti berambil. Tak. Ini, apa boleh kita pegang ni? Kena pegang ni dulu. Nak ni berang sekejap. Hari. Shower dulu, mencari. Shower dulu. Bagi basah badan dulu baru masuk. Ah, di sini sekejap. Okay, letak sini dulu. Bisa dia pergi bagi basah badan dulu. Masuk. Setuju ke? Setuju. Setuju. Masuk. Dah masuk. Dari dia datang. Mera, bagilah. Letak spek dulu. Sini. Bagi sini. Sini. Dia pun tak kau buat ambil. Sayang, ambil ni. Go. Apa, go lah. Kenapa keluar? Dia cakap, dia jangan keluar dia cakap. Dah masuk, jangan keluar. Merah? Merah, bagi basah badan kat sini. Faham?
Ini dia dia. Yang merah. Bagi basah-basah dulu. Bagi basah badan sikit, okey baru masuk. Ha. Sini sini sini. Wah, okey, biar tak biar basah dulu. Dah. Okey dah, tutup. Pelan-pelan, pelan-pelan sikit sini, ikut sini. Nampak ke tak nampak? Nampak, sekejap. Dia balik lah, gogo. So, saya tengah tunggu. Pergi dia, main kat misteri. Tanya misteri nak gogo tak nak? Cari! Gogo tak nak gogo? Gogo? Cari! Cari. Nah, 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 nah. Wash dulu, wash dulu. Wash.